Assalamualaikum. Hari ini saya nak bincang teknik menjawab bahagian C . In case lah kalau soalan pertengahan tahun dia keluar soalan bentuk macam ni lah. Okay, so ini adalah bentuk ciri sepunya tau. Okay, so cara nak jawab mudah je. Okay. Yang pertama, nyatakan dua faktor yang mempengaruhi kestabilan haiwan, berikan penerangan. So maksudnya awak bagi dua faktor. Okey, satu faktor bagi satu penerangan. Okey, contoh berapa tak kisahlah. Faktor kedua, so satu lagi penerangan. So baru dapat 4 markah. So cara paling mudah, okey, awak kena salin balik dia punya keyword. Okey, dan buat dalam bentuk jadual ataupun table. Okey, so salin balik soalan 2A. Okey, buat dalam bentuk, okey, sorry. Kita salin dulu dia punya keyword. Okey. Dua faktor yang mempengaruhi kestabilan haiwan. Okey. Faktor yang pertama, kita buat terus dalam bentuk jadual. Okey, yang ni dalam buku SPS ada ya. Okey, faktor dan penerangan. Okey, so senang. Macam ni, faktor pertama, faktor kedua. Okey, so kalau awak tengok dalam buku SPS, okey. So bilik balik buku SPS, faktor-faktor dia ada banyak lah. So salah satunya adalah pusat gravity. Okey, faktor yang pertama. Right. So faktor yang kedua adalah luas tapak. So macam mana nak buat penerangan? Okey. Guna je semakin ataupun apa sahaja penerangan yang berkaitan dengan pusat graviti tu. Okey. So semakin rendah graviti haiwan, right, so semakin stabil haiwan tersebut. Okay, kalau tengok dalam jawapan buku SPS kat belakang tu, dia hanya buat dalam bentuk ayat. So saya tak nak buat dalam bentuk ayat, saya nak dalam bentuk jadual macam ni supaya dia lebih nampak kemas dan teratur. Okay, so yang kedua adalah luas tapak. Okay, semakin luas tapak, okay, besar sikit, semakin stabil haiwan tersebut. Okay, so satu markah kat sini. Okay, satu markah kat sini, satu markah kat sini, satu kat sini, satu kat sini. So akan dapat 4 markah. Okay, soalan yang kedua. Okay, soalan bahagian B. Okay, kita tengok. Menunjukkan 4 jenis haiwan yang disokong oleh rangka hidrostatik. So dia bagi rangka hidrostatik dan 4 jenis haiwan. Okay, baca dulu soalan. Kaji haiwan-haiwan yang disokong oleh rangka hidrostatik seperti yang ditunjukkan dalam rajah 2 dan bina konsep rangka hidrostatik. So garis keyword dia. Jawapan hanya berdasarkan aspek-aspek berikut. So yang pertama adalah maklumat daripada, tuliskan maklumat daripada rajah 2. So keyword dia maklumat, maklumat daripada rajah 2. So kalau dia kata maklumat, okey, salin balik. Rangka hidrostatik ialah beluncas. Haiwan yang mempunyai rangka hidrostatik ialah beluncas, cacing pita, cacing tanah dan pacat. Ataupun beluncas, cacing pita, beluncas, cacing pita, cacing tanah dan pacat mempunyai rangka hidrostatik. So, mana-manalah yang awak rasa sesuai. Okay, so maksudnya maklumat daripada rajah tu awak ceritakan tentang gambar rajah tersebut. Alright. So, kalau saya buat macam ni lah. Senang, simple. Beluncas. Okay. Cacing tanah. Lagi haiwan apa? Cacing pita. Okay. Cacing pita. Dan pacat.
ialah haiwan, okey, ialah haiwan yang disokong oleh rangka hidrostatik ataupun haiwan yang mempunyai rangka hidrostatik. So mana-mana tak kisah. Okey, so B2 dia kata soalan yang kedua adalah kenal pasti dua ciri sepunya. So dua ciri sepunya apa? Dua ciri sepunya bagi rangka hidrostatik. So ceritalah ciri-ciri rangka hidrostatik. Okey, nak tambah tindih. Ciri yang pertama, ciri yang kedua. So dalam buku SPS ada, keluarkan saja. Okey, so ciri yang pertama adalah berbadan lembut. Okey, berbadan lembut. Okey, yang kedua adalah mempunyai bendalir. Mempunyai bendalir badan yang mengenakan tekanan pada dinding badan. Okey. Seterusnya, soalan yang ketiga. So, yang ni dapatlah. Alright. Kita tengok sini. Yang ni awak akan dapat satu markah. Okey. Yang ni dapat satu. Yang ni akan dapat satu. Okey, seterusnya, beri satu contoh lain. Beri satu contoh lain haiwan yang disokong oleh rangka hidrostatik. So, maksudnya haiwan selain daripada empat haiwan yang diberi di atas. Okey, so keyword dia. Okey, nombor tiga. Contoh haiwan lain yang mempunyai rangka hidrostatik. Okey, satu. So haiwan apa? Contohnya ubur-ubur. Okey. Ubur-ubur ataupun planaria. Banyak lagi lah haiwan lain. Okey, boleh senaraikan satu saja. Yang keempat, dia kata hubung kaitkan ciri sepunya untuk membina konsep rangka hidrostatik. So, salin balik dia punya keyword. Hubung kait konsep haiwan, okay, konsep rangka hidrostatik. Rangka hidrostatik. Okey, so kalau hubung kait, maksudnya awak kena salin balik konsep hidrostatik ni. Okey, so konsep rangka hidrostatik ialah, so mana nak ambil? Awak ambil dua ciri sepunya yang awak dah senaraikan di atas. So tak perlu ambil selain daripada yang awak dah senaraikan. Kalau ambil selain daripada senarai yang awak dah bagi dah pada soalan nombor 2 ni, dia dikira salah. Okey, ialah berbadan lembut dan, okey, tambah dan, mempunyai bendalir, ya, bendalir badan yang menggunakan tekanan, sorry tulisan saya buruk sikit, pada dinding badan. So salin saja, cuma tambah perkataan dan. Okey, berbadan lembut dan mempunyai bendalir yang menggunakan tekanan pada dinding badan. So kita salin balik je dua ciri sepunya tadi dan jadikan satu ayat. Okey, salin balik rangka hidrostatik. Okey, konsep rangka hidrostatik ialah salin balik dua ni. Alright, so dapat dua markah. So kadang-kadang kat sini bila dia kata hubung kait ciri sepunya, kadang-kadang akan dapat satu markah saja. Sebab apa? Ada satu lagi soalan yang kelima, yang kelima lah sebelum soalan yang hubung kait ni. Okey,
Dia akan tanya contoh lain haiwan yang yang tidak mempunyai rangka hidrostatik. So maksudnya awak akan, boleh bagi haiwan vertebrata, invertebrata itulah selain daripada rangka hidrostatik. So kat sini dia akan bagi satu markah. So kalau yang ni dia tak ada contoh lain selain daripada haiwan rangka yang tidak mempunyai rangka hidrostatik. So maksudnya kat sini akan konsep konsep rangka tu dia akan bagi dua markah. So dia bergantung pada soalan. Okey, kenapa satu markah jadi bagi? Biasanya sebab kita hanya copy balik dua ciri sepunya. So untuk itu sahaja. Okey, sekian, terima kasih.